Sabah. Diberikan kepada bangsa Sabah. Ini peluang Sabah untuk mengukuhkan lagi kedudukan. Amri akan ambil sepakan ini. Amri Yahya. Long to Amri. Top corner. Amri Yahya. Quality. Cukup berkualiti jaringan Amri. Kita saksikan tempatkan terus Amri menerjah kawasan Shanghai SFPG. Betul-betul dibucu telah di sudut ini. Memang padu Amri Yahya. Empat satu lawanan akhir pertama. Wow.